Assalamualaikum saudaraku kaum muslimin dan muslimat. Kita lanjutkan kajian kita bersama Ustadz Muda Singapura, Ramadan bersama Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, alhamdulillah kita bertemu lagi di dalam kesempatan yang penuh dengan barakah ini. Pada satu hari, seorang sahabat yang bernama Abu Qirsafah radhiyallahu anhu telah menemani ibunya dan juga makciknya untuk bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tujuan mereka ialah untuk si ibu dan makcik Abu Qirsafah ini menyahirkan bai'ah dan janji taat setia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selepas pertemuan itu, di dalam perjalanan mereka pulang ke rumah masing-masing, ibu kepada Abu Qirsafah dan juga makciknya telah berkata, "Anakku, kami sebenarnya tak pernah bertemu dengan mana-mana lelaki seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah ada lelaki yang wajahnya lebih elok daripada wajah Nabi. Tidak pernah ada lelaki yang pakaiannya lebih bersih daripada pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah kami jumpa orang lelaki yang tutur bicaranya lebih lembut daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Baginda bila berkata tadi, seolah-olah ada cahaya yang keluar daripada mulut baginda yang mulia itu. Nah saudara, jika kita perhatikan cerita yang baru kita dengar bersama ini, dapat kita rumuskan betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan setakat seorang yang memiliki akhlak dan budi pekerti yang mulia, tetapi zahir keterampilan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga sangat-sangat mengagumkan. Pakaian Nabi dikatakan pakaian yang tidak pernah ada orang lain yang lebih bersih daripada itu. Subhanallah. Mari sama-sama kita berusaha supaya hasil daripada latihan Ramadan ini menjadikan kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menitik beratkan keterampilan yang penuh dengan keindahan, yang memberikan perhatian kepada unsur kebersihan di dalam kehidupan. Sebab itu kita lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan sebagai seorang yang ke mana sahaja baginda pergi tetap rapi, pakaian baginda tetap bersih. Padahal warna pakaian yang paling disukai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah pakaian yang berwarna putih, dan kita sama-sama tahu pakaian yang berwarna putih itu senang kotor, tetapi tidak pernah diceritakan oleh para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenakan pakaian putih yang kotor. Ini juga dapat kita perhatikan pada riwayat yang menjelaskan Nabi sallallahu alaihi wasallam ke mana sahaja rambut baginda terurus rapi, senantiasa berminyak, senantiasa bersikat, ke mana sahaja dapat dicium keharuman tubuh badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagai penutup pertemuan kita pada hari ini, ingin saya datangkan kata-kata yang telah diberikan oleh Sayyidina Anas bin Malik yang telah berkhidmat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas pernah mengatakan, "Tidak pernah aku menyentuh mana-mana tenunan, mana-mana sutera yang lebih lembut daripada kulit tapak tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah aku hidu haruman yang lebih wangi daripada haruman tubuh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Mudah-mudahan Allah memberikan kita kekuatan, kesedaran, kemahuan dan juga kesungguhan untuk mencontohi akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuklah di dalam mempertingkatkan kebersihan diri kita, keterampilan dan juga keindahan peribadi kita. Sehingga kita bertemu dalam kesempatan yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah kita bertemu lagi saudara sekalian. Alhamdulillah juga telah kita melihat begitu luasnya contoh akhlak yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malah begitu ramainya golongan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta supaya kita berakhlak terhadap mereka. Nah, mungkin ada yang tertanya-tanya, bagaimana ya begitu sekali ramai orang, begitu sekali ramai golongan yang perlu kita layani dengan akhlak yang mulia? Bagaimana itu dapat kita lakukan? Dengan orang tua sendiri, dengan adik-beradik, kaum kerabat, saudara mara, sahabat handai, jiran tetangga, malah kepada seluruh masyarakat yang kita hidup di dalamnya. Saudara sekalian, semuanya itu hendaklah kembali kepada satu asas yang sangat utama, iaitu kasih sayang yang perlu ada dalam hati kita. Nah, Ramadan ini ialah bulan untuk kita menyuburkan dan menyegarkan kasih sayang itu. Apabila kita mampu mewujudkan kasih sayang yang segar dan mekar di dalam hati dan jiwa kita, insya-Allah itu akan menjadi satu sumber tenaga yang akan menggerakkan seluruh kehidupan kita, seluruh peribadi kita menjadi insan yang berbudi pekerti mulia, yang berakhlak luhur, yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingat saudara-saudara sekalian, apa yang telah ditekankan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis baginda yang bermaksud, barang siapa yang tidak mengasihi, maka dia tidak akan dikasihi. Nah, kalau kasih sayang tidak wujud di dalam hati kita, kita tidak akan mendapat kecintaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kasih sayang tidak wujud dalam hati kita terhadap makhluk-makhluk Allah yang dijadikan olehnya, maka dengan sendiri makhluk Allah yang ada ini tidak akan mampu melayani kita juga dengan kasih sayang, dengan penghormatan. Nah, ini yang harus kita fahami dan perlu kita hayati. Kalau kita faham tentang pentingnya mendidik hati menjadi hati yang penuh dengan kasih sayang, insya-Allah Ramadan ini yang walaupun tubuh kita merasa keperitannya menghadapi lapar dan dahaga, namun dalam hati kita penuh dengan keindahan, penuh dengan kenikmatan dan kelazatan. Kenapa? Sebab rasa manis itu lahir daripada kasih sayang yang kita suburkan di dalam hati sepanjang Ramadan ini. Nah, jika kita perhatikan, kalaulah akhlak kita, budi pekerti kita, mampu kita bangunkan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berpaksikan kepada kecintaan dan kasih sayang yang tulus di dalam hati kita kepada Allah, kepada Rasulnya dan kepada sekalian makhluk yang dijadikan oleh Allah. Masya Allah, bayangkan saudara-saudara sekalian, betapa indahnya kehidupan di dunia ini. Walaupun kita menghadapi cabaran, walaupun kita menghadapi ujian di dalam melaksanakan perintah Allah, seperti mana yang dituntut oleh Allah, namun itu tidak akan menghilangkan sedikit pun kemanisan kita di dalam keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadikan Ramadan ini bulan kita menyuburkan kasih sayang. Jadikan Ramadan ini bulan kita membangunkan budi pekerti yang didorong oleh kecintaan yang penuh kemurnian terhadap Allah, Rasulnya dan sekalian manusia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita sekali lagi saudara sekalian dalam kesempatan yang penuh dengan barakah ini. Akhlak di dalam Islam bukanlah sesuatu yang bersifat pasif. Akhlak dalam Islam bukanlah dalam bentuk kita hanya menunjukkan wajah yang manis, kita hanya bertutur bicara dengan kata-kata yang indah, kita hanya mengelakkan diri daripada menyakiti perasaan orang lain. Bukan itu sahaja saudara sekalian. Malah akhlak dalam Islam ialah sesuatu yang bersifat sangat aktif. Akhlak dalam Islam, dalam erti kata, kita melakukan dan mengusahakan sesuatu yang memberikan kebaikan kepada orang lain, yang meringankan kesengsaraan hidup orang lain, yang mendatangkan kebahagiaan di dalam hati orang lain. Kita perhatikan hadis-hadis yang begitu banyak yang kita dapati daripada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan tentang pentingnya kita sebagai contoh menghulurkan makanan kepada orang yang memerlukan makanan. Mengusahakan agar mereka yang haus mendapat bantuan minuman. Mereka yang kekurangan pakaian sebagai contoh dibantu dan dihulurkan apa sahaja yang kita mampu untuk dapat menutupi keperluan tubuh badan mereka. Begitu juga kita perhatikan
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menetapkan agar kita sebagai umatnya menjaga adab persaudaraan hingga ke peringkat kalau ada seorang saudara kita yang sedang sakit, kita usahakan untuk dapat menziarahi dan melawatnya. Malah apabila berlaku sesuatu kematian di dalam masyarakat, kita ditunjukkan contohnya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana baginda turut sama menghadiri salat jenazahnya. Baginda turut sama dan malah baginda mengajak para sahabat yang lain. Kita juga turut sama diajak oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengiringi sesuatu jenazah itu sampai ke tanah perkuburan. Malah akhlak Islamiah yang dianjurkan kepada kita menuntut supaya kita turut mengusahakan meringankan kesedihan dan mungkin penderitaan yang sedang dialami oleh keluarga si mati tadi. Subhanallah. Alangkah indah ajaran agama yang didatangkan kepada kita oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ingin menjadi umat yang berakhlak dalam erti kata kita memberi sumbangan kepada kehidupan orang lain. Kita ingin menjadi umat yang berakhlak dalam erti kata kita menyentuh kehidupan dan hati orang lain, membawakan kebahagiaan, kegembiraan ke dalam kehidupan masyarakat. Dan kebaikan-kebaikan seperti inilah yang menjadikan kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memiliki akhlak yang unggul dan cemerlang. Kenapa? Kerana akhlak kita didorong oleh kasih sayang, kerana akhlak kita bukan akhlak yang pasif. Sebaliknya, kita mempunyai akhlak dan budi pekerti yang aktif, yang mencari peluang yang sedia ada di mana sahaja, bila-bila masa sahaja untuk melakukan kebaikan ke dalam kehidupan orang lain. Semoga pertemuan kita ini ada manfaatnya dan mudah-mudahan Ramadan ini memberikan kita peluang dan kesempatan mempertingkatkan lagi akhlak kita yang sedia mulia ini. Alhamdulillah, dan mudah-mudahan kita bertemu di dalam kesempatan yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bertemu sekali lagi di dalam kesempatan yang penuh dengan barakah ini, para saudara sekalian. Kita telah sama-sama mendengar dalam episod yang lalu tentang bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan keutamaan juga kepada keterampilan diri, kepada kebersihan pribadi dan juga kebersihan pada pakaian malah. Nah, saudara sekalian, bila kita kata tentang kebersihan dan juga kesucian, dalam Islam menitik beratkan bahawa kebersihan ini bukan setakat kebersihan yang zahir, bukan setakat kesucian pada tubuh badan, pada pakaian, tetapi kebersihan dan kesucian juga yang perlu diberikan perhatian yang besar, ialah kebersihan dan kesucian hati serta jiwa kita. Di antara wahyu-wahyu awal yang telah disampaikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah ayat-ayat di dalam surah Al-Muddathir, di mana Allah Subhanahu wa taala menyuruh nabinya yang pada ketika itu sedang berselimut untuk bangkit menyampaikan dakwah kepada umat baginda. Di antara perintah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah wa thiyabaka fatahhir, dan pakaian-pakaianmu itu ya Muhammad hendaklah kamu bersihkan, warrujza fahjur, dan segala kekotoran itu hendaklah kamu jauhkan. Nah, jika kita perhatikan tafsiran-tafsiran yang diberikan oleh para ulama kita di dalam menerangkan erti dan maksud sebenar ayat ini, kita akan dapati mereka menegaskan bahawa pakaian yang diperintahkan oleh Allah untuk dibersihkan oleh baginda selain daripada pakaian zahir ialah yang lebih utama pakaian hati. Sebab itu kita lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang hamba Allah yang cukup berikan perhatian kepada kebersihan hati dan jiwa. Begitu juga para ahli tafsir bila menyebut tentang ayat warrujza fahjur, dan kotoran-kotoran itu hendaklah kamu tinggalkan. Mereka menjelaskan maksud kotoran yang hendaklah ditinggalkan di sini ialah kotoran hati, kotoran akhlak, kotoran jiwa. Nah, para saudara penonton sekalian, di dalam latihan bulan Ramadan ini, di sebalik kita berlapar, menahan makanan sepanjang siang Ramadan, di sebalik kita menahan
keinginan untuk minum menghilangkan kehausan kita. Sebenarnya tujuan Ramadan ini juga ialah untuk kita membersihkan hati kita, membersihkan ketakwaan kita, supaya kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang zahirnya dikenali ramai kerana zahirnya kita adalah seorang ataupun umat yang bersih. Pakaian kita bersih, tubuh badan kita bersih. Dalam masa yang sama, kita juga dikenali oleh orang lain sebagai umat yang memiliki akhlak yang bersih, tutur bicara yang murni. Malah jiwa kita nampak daripada apa yang kita ucapkan, nampak daripada akhlak yang kita lakukan dalam kehidupan, akan terpancar kebersihan, kesucian dan kemurnian hati serta jiwa kita juga. Mudah-mudahan Allah berikan kita kekuatan supaya dapat kita lahirkan kepribadian yang seperti itu. Amin ya rabbal alamin. Sehingga kita bertemu dalam episod yang akan datang, saudara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.